456. Nak bawa ke ni? Tengok tak pak? Bawa geng Lady tak ni? Tengok bawa Adin. Macam-macam salah geng Lady dah lama tak main kan? Hampir setahun lah katanya. Dulu pun kami trip Pulau Kendi. Lepas trip lama dekat Kubang. Dua kali ni pergi Pulau Kendi jugalah. Kita bawa Datin Puan Puan Sami. Yang tu mi. Itu lapar saya tak ingat. Okay, alhamdulillah kita dah sampai Pulau Kendi. Tengok semua ada bab destination. Pambut ada bau-bau umpan siap, ada yang baru nak pambut. So kita tolong pambut tak? Cuba kita tolong mengait. Okay, okay man. Hai, tapi tadi tak habis ikat tali. Ni apa tak tali bawah apa tak tali atas tu ya? Atas ya. Ha, atas tu ya. Ikat itu ya. Hang tarik panjang. Dapat dah. Oh, lah jaket tak pakai. Tak pakai je kita buah-buah tu. Buah bangku kanan balik. Rasa orang pakai ni. Haa, serentak je. Kunci lagi. Tak panjang tadi ya tu. Tutup tu. Boleh tarik. Haa. Okey tu. Okey, cik. Sumpah pula masam tu. Tak dan 2 minit. Mana? Ada tu. Jadi kita belum pergi ni. Apu tak besar. Jadilah. Kan. Slipper. Lesen. Ambil lesen dulu. Lagi upgrade lah. Okay, dekat sini lah. Ada tiga ni. Alung kasut masak lagi basah. Kena yang kena. Wah, slipper lagi. Ada lagi. Oh, dua tali tak makan. Dia dah kenal. Banyak hal lesen. Oh, gara-gara. Kita pakai setup baru. Pakai reel KND 1000. Itu besarlah rod mambang hitam. Mainan pakai mana dah cantik kali ni. Bernama KN halus Scotland color pink 6LB. 6LB color pink, kalau color hijau army tu dia 4LB. So aku pakai leader. Ni pakai kasang sekilas sini. 20LB. 20LB boleh cukup kecil. 10LB. Kita buat tadi kuota macam biasa, tadi kuota tempat cari rapu kan. Tak usah tak sesuai biji. Kita dah tengok kapan kita yang pertama menggunakan reel D. Macam ni, bottom sama dia. Sedap, nyaring.
Botol makan sangat sekali betul. Betul leader. Okey, kau tahu ikan jengkol macam ikan. Ikan boleh makan jik, macam senang ikan kasar. Oh, dia tak tukar nyok tak pakai jik. Rajik. Dia tak pasal ni agak bahaya aku tak saja. Kan? Kita mesti cak kan? Ha. Taklah, senang ini tu. Oh, duduk down ni dulu dapat tau. Down ni. Dia punya yang ni. Nak shot. Lalu kata koyak dah. Oi. Senyum sikit. Jangan alu-alu main legal dah. Eh, ni alu-alu boleh potong ni.
Sepak Telegram. Berapa kali kokok-kokok tak kenal. Tak payah lambat. Besar. Lah, ada ni petang. Mana tak ingat? Pokoknya kelah ni. Mai tengok. Cina. J. Tandai. Apa Telegram? Okey. Saya tak nak apa. Ha? Oh. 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 Hey. Alamak. Talang kena badan. Oh, talang tu. Talang kena badan ni gaya ni. Tak ada letak ah. Tarik main goncang-goncang. Oh, cuba dah. Dia dah. Reverse. Talang kena badan. Reverse. Talang. Talang kena badan. Oh. Tak ada pula. Kan kena ikut. Tak ada dengan dia. Talang tak mahu dia. Kena ikut. Patut reverse. Kena ikut. Oh, boleh. Ui, berkilat sini dia. Track menjerit. Ya. Yeah. Hey. Boleh kau masih tu. Takut, takut, takut. Berhenti, berhenti, berhenti. Ha, ha. Ha, duduk, duduk. Takut. Ada, ha, bawa keluar. Ha, okey, kan keluar. Eh, tak sempat dah. Lubang. Wah, tak sempat dah. Ha, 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 ha. Tak apa, duduk lubang tadi. RM50 saja dapat lesen. Dapat lesen. Mana Long? Nak ambil gambar Long? Tak mahu, malu lah. Okey, dah balik sen. Okey, apa? Okey, okey, okey. Oh, penat lah. Tak pergi dua pun dah balik. Lohok dah. Lohok dah. Puan. Siapa lagi, kumpah? Puan, seorang. Puan. Aish. Kumpah, kumpah, kumpah. Nak orang lah. Okey, hari ni kita sampai spot di sebagian depan pulau pula. Dalam belakang pulau, kita ada kurang, tak makan. Tengok kat sini, sekat botol. Tapi, nak apa-apa. Baik kau boleh dapat. Spot dah bawah cincin ni. Pokoknya je nak makan. Nah. Ha. Ha, lucu ah. Ada ada ada. Ada tu. Ada. Eh, itu. Minta jatuh. Nampak lagi. Ayo tu. Oh, maknya. Sudah berapa lama tidur dia? Oh, mak jangan balik kapal ni. Mari kita tengok. Dalam diam. Nampak. Ya. Oh, besar ni. Ya. Ya, geruk-geruk. Besar. Berapu. Panas, panas, panas. Panas, besar. Oh, besar. Wow. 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 Wow.
tempat jalan aku tak. Kau aku nak kono lah. Ambil gambar. Sakit ingat. Bosak tu. Tengok punya mimo naik kerapu weh. Cepat juga kat dia. Lama tak jumpa. Malam. Kau. Ambil gambar weh. Okey. Ada tiba tak? Pegang bawah depan. Depan. Okay. Haa. Okey haa. Lepas dah. Oh, sama lah. Okey, lepas balik. Kan? Nak lah. Jenak dah, Nen. Ayolah. Kat tempat nak sayang lah. Ikan kecil saja. Tak besar pun. Oh, sipar. Hey, you slipper. Tak mampu nak galak. Kita dah pulak balik lah dekat Vietnam malam ni. So, hasil pun cepat-cepat dalam 5 kilo, 6 kilo dulu. Tak ada rosak, boleh berlaku-laku. Yang banyak makan takut tu, rapu lah. Kita jagakan memang rapu-tipa banyak makan takut. Oh, jenak pun baby ada dapat 2 ekor. Tak ada ikan jeti, tak ada ikan cantik, tak ada ikan jeti. Dan lenteng pun dah rumput ya. So, kita gerak balik dulu ke jam 6 petang. Jom apa tengah dah kemah. Kemah. Lepas di jeti tu kawan. So ikan dah kita ada bagi dan dapat 4 pot mana kerapu 2 pot ekor gerut-gerut 3 pot mana gerut-gerut 4 pot ekor kerapu. So 4 pot kita ada bagi 1, 2, 3, 4 1, 2. Yang ni pengikut. Itu pengikut. Balik pun pada trip pagi ni. So hasil agak kurang lah walaupun ada 22 ekor ikan yang boleh digunakan pakai. Dia boleh dibuat tau tapi dia ada ikan memang kurang. Kurang lah kan. Sebab tagih utama kita senangin tak ada. Habis tu ikan jenak pun kecil-kecil saya tak kuat tangan dalam
350 hingga 500 gram. Hingga 600 gram lah. Habis tu rapu dah cekong. Cuncun kilo 100 gram. Makan kat dating kori. Makan kat aku gogol lebih kurang sekilo. Kilo 3 lah. Kilo 350 gram macam tu. Lebih kurang kilo 3. Tak best dulu lah. Bagus ni dia tak apa lah. Terbest ni walaupun nak boksa. So yang lain ni kita ikut ikan talang, ikan rapu-rapu besar kecil kan, lebih kurang 3-4 gram yang saiz. Lebih kurang 22 ekor lah. Jumlah 22 ekor semua. Hasil tu dibagi 4. Dari bagi 4 dapat lah lebih kurang dalam seorang 2 kilo macam tu. 2 kilo, 2 kilo setengah lah lebih kurang. Ikan tu lebih 10 kilo juga sebab hampir timba. Lalu timba full tu lebih kurang 12 kilo. So hampir full timba lebih kurang 10 kilo lah ikan tu. Jadilah daripada tak ada ikan. Sebabkan ayam masa tadi, ayam sebelah tengah tu kuat walaupun 7 hijrah ayam kuat. Dan ayam pun kuah juga sebelah sini. Kita tak dapat nak duduk sebelah sini awal. Dapat target sama. Sebab angin tadi angin main daripada arah utara. So angin main daripada area Kedah. So ombak kuat. Kita ada menyorokkan pun kita kena juga angin, cuma tak kena alut sebab lindung sikit. So alhamdulillah lah kan. Daripada tak dapat langsung. Cuma kali ni Pulau Kendi udang buat balik lebih kurang 150 ekor. Haa, 130 ekor tu lah kan. Order 200 ekor boleh 130 ekor. Jarang-jarang sangat lah balik di Pulau Kendi boleh balik 4. Biasanya pukul 5 kadang dah habis, pukul 3 kadang dah habis kan. So ikan tak warna meriah kali ni. Tak apalah, kita dah jumpa yang terbaik. Dan ini kita boleh balik tengok Bapak Tiri duduk main. Bapak Tiri main menyapa. So kita balik rumah dulu. Okay geng, jangan lupa like, share dan subscribe channel aku. Terima kasih sebab sudi support channel aku. Sama ni. Okay, assalamualaikum. Selamat malam.